Oui, I think I do salamon copo. Every day on a gatu yak and a gatu. Every dispihim a day, he hippihim. Yagwe dispihim ya. We dispihim this way. We need to be what we need to be him. Oh, one engine. How many no tenement they aren't one another. And you had none there got the other. The dispih but now on the he bought a good. I would I might be here for a game one, just a time one, but I'm one day with it. And wait, as you do the manager, as you hold it, Mohammed came, what's that? Where would the Nissibi him? I won't call you if you didn't do it. Then it's to be him, yeah, he could know any hockey stone, but no dust. And when he and I believe that they believe to be there, I won't pay it to. I won't change a bit of me. Not. Mungkin dia cakap pokok tu orang macam ni. Hah nanti, hah nanti nanti kena, nanti cuman apa kami. Nah, ayat nanti tanah nanti kau tuan, nanti kau ni orang, nanti kau ni ni biar nak mak mesu. Kau ni yang sini. Dem sana betul sendo nak kau tuh snowden nanti tuan. Kau jadi nak kau ibu sini tuh tuan. Kau tuh tuh yang tuh sini. Kau tuh tak boleh tahu yang tak. Nak kau ini nak hand tuh nak dem dem hand kau ni tuh ibu. Ini nak kita kau tuh jadi dia. Unen tu dah dah itu. Pegi mana tanta dia setiap tuan aku kau enti mac. Kau ni jadi tu aku kau melihat. Tuan aku apa ya? Siapa dia tu? Siapa tuan aku? Mana kau melihat kau setia? Nestoi tu pun dia nak. Nestoi pun dah ada orang jago tuan aku ni. Aku dah ni mesti tuan dia. Aku ni jah tak ni ni. Nampak dia itu anai. Nampak ni sebiji. Nampak punya dia. Nampak ni setiap istana punya ni tu ya. Aku sihat dan nontai, jaga cikatan aja macam jam nuyu. Jaga cikatan aja, aku cikat dia. Wetam dia, aku cikat juga ni jam nama, tak boleh tahu tak. Aku ni nak biar, tapi dia istana aku bukan biar. Bukan dia beli dua, mahkot, tiga mahkot. Jaga tu mina sih pembeli, jaga mahkot betul, nana hendak jam nana jaga betul ni. Emang mesti biar dia muda, aku beli dua. Kau tak suka ni he muda, mukai tak mukai, mukai muda ni mukai tak tu ye he, he itu dia nak tengah, kui he muda ni ada mukai, kau tak suka ni muda. Senok. Senok, dah macam mana hari ni mana ni. Emang mai mukai na, kesian mai tu dia ni beh mukai dia he muda, mukai kapu tato jahong beh muda. Kau mesti tu je ni he, tapi ni mesti tu mah mukai. Kau nak apa ya? Pedes tu nak apa nak? Ni aku nak benci hekata. Baru tu nak hujan, tu nak cincin tu.
Jeg kunne ikke have det, men jeg kunne ikke have det.